Saya ingin memperkenalkan adik-adik kepada Timbalan Naib Chancellor University Meritus kami yang berbahagia Prof. Datuk Dr. Nur Ain untuk memperkenalkan anda kepada Meritus University. Prof, dipersilakan. Okey, terima kasih Syahira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Puan Mariam, Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Shah Bandar Raya, dan juga yang berusaha Puan Azina Husna, ya, Kaunselor Sekolah Menengah Kebangsaan Shah Bandar Raya. Selamat datang ke Meritus University, pelajar-pelajar tingkatan 4. Tingkatan 4, ya, dari Sekolah Menengah Kebangsaan Shah Bandar Raya. So, selamat datang ke Meritus University. Jadi, Meritus University adalah sebuah universiti yang berfokus maritim, ya. Dan ini adalah sangat penting bagi pelajar-pelajar lepasan SPM nanti. Pilihlah Meritus University ataupun universiti yang berfokus. Okay, dengan tagline kami, a university like no other, the right course, and of course, the right job. Jadi, dalam bidang maritim, maritim adalah bidang yang evergreen, ya, di Malaysia dan juga di dunia. Jadi jika anda bersama-sama belajar di Meritus University, anda akan mendapat peluang, orang kata, menimba pengalaman dan pengetahuan yang luas dalam bidang maritim dan juga menjamin bidang pekerjaan yang relevan dengan apa yang anda belajar. Pada zaman sekarang, ya, pada zaman sekarang, ramai pelajar-pelajar yang menganggur di luar sana. Mengapa mereka menganggur? Sebab mereka, apa yang mereka belajar itu mereka tidak dapat, orang kata, memenuhi kehendak industri di luar sana. Jadi di Meritus University ini adalah sangat-sangat penting, ya. Kami menekankan sebagai sebuah universiti yang berfokus, kami menekankan kepada bidang-bidang pengajian yang berfokus supaya akan menjamin masa depan bagi pelajar-pelajar. Jadi Meritus University adalah cetusan idea daripada Yang Berbahagia Tan Sri Halim Muhammad, ya. Beliau adalah tokoh korporat yang sangat terkenal di Malaysia dan juga di dunia. Beliau juga dikenali sebagai taikun perkapalan. Dan sikap beliau yang sangat mencintai bidang pendidikan telah orang kata trigger dia untuk set up Meritus University agar dapat memberi peluang-peluang kepada pelajar-pelajar di luar sana mencintai bidang maritim, terutama dalam bidang perkapalan, logistik, kewangan, ya. Okey, dan meneruskan pengajian di Meritus University. So itulah dia, ya, pengasas kita, iaitu Yang Berbahagia Tan Sri Halim Muhammad. Jadi di Meritus University ini adalah laluan pengajian bagi pelajar-pelajar lepasan SPM, ya. Kami ada menyediakan foundation program. Okay, foundation program in business management selama 1 tahun. Ya, selama 1 tahun dengan minimum credit 5 dalam SPM, ya. Jadi saya sangat-sangat menggalakkan pelajar-pelajar lepasan SPM untuk mengikuti pengajian foundation in business management di Meritus University. Selain daripada foundation in business management, kami juga ada program diploma in business management. Okey, diploma dalam pengurusan perniagaan selama 2 tahun dengan minimum credit hanya 3 di peringkat SPM. Jadi jika pelajar-pelajar semua mengikuti program diploma, selepas habis program pengajian selama 2 tahun, anda boleh terus memohon pekerjaan, ya. Selain daripada itu, anda juga boleh terus, orang kata, menyambung pengajian di Meritus University melalui program-program pengajian dalam maritime business, finance, iaitu investment strategy, dan juga dalam business management, ya. Right. Saya ingin menggalakkan, ya, pelajar-pelajar di luar sana daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Shah Bandar Raya, mohon
untuk mengikuti program Foundation in Business Management di Meritus University. Nanti saya akan inform ya apa keistimewaannya dan bagaimana untuk membolehkan pelajar-pelajar mengikuti program foundation kami. Jadi, mengapa ya pelajar-pelajar di luar sana wajib memilih Meritus? Why Meritus? Okay, sebagaimana yang telah dikongsikan bersama dengan alumni daripada Meritus University tadi, ya, kita pertama sekali kita mempunyai program 2 minggu iaitu leadership program and shipboard learning at our floating campus in Langkawi. Okay, so ini adalah satu program yang sangat menarik untuk membina kekuatan minda dan juga fizikal para pelajar sekalian, ya. Right, again, why Meritus? Kita mempunyai tenaga-tenaga pengajar daripada pakar-pakar daripada industri di luar sana, ya. Okay, kita akan menjemput pakar-pakar dalam pelbagai bidang yang relevan dengan program pengajian di Meritus University melalui program Captain Talks. Ini biasanya, okay, tenaga-tenaga pengajar dalam bidang-bidang industri, dalam industri ini, mereka akan berkongsi pengalaman dan juga pengetahuan untuk menarik minat pelajar-pelajar untuk mencintai bidang maritim. Dan di Meritus University juga, kita melatih pelajar-pelajar untuk enhance your communication skills, terutama sekali dalam bidang bahasa Inggeris, ya. Jadi bidang bahasa Inggeris ini sangat-sangat penting, bukan saja untuk kita berkomunikasi seharian, tapi sangat penting untuk anda secure pekerjaan, ya, untuk mendapat pekerjaan. Kalau anda orang kata mahir betul-betul dalam bahasa Inggeris, sangat mudah untuk anda melepasi sesi-sesi interview dalam syarikat-syarikat swasta di luar sana, ya. Again, why Meritus? Meritus, okay, kalau belajar di Meritus University, peluang pekerjaan terjamin di luar sana. Ya, ada banyak peluang-peluang pekerjaan dalam bidang maritim yang ada di sekeliling kita ini. Jadi, jika anda belajar di Meritus University dalam bidang maritim, peluang pekerjaan adalah terjamin. Itu yang kita nak, kan? Okay, kita tak nak jika kita belajar, okay, apa yang kita belajar di universiti, tapi bila keluar di sana, di luar sana, ya, apa yang kita belajar tu tidak memenuhi kehendak industri. Dan inilah yang akan mengakibatkan banyak pengangguran dalam kalangan mahasiswa ataupun mereka bekerja, katakanlah kelulusan dalam bidang lain, tetapi anda hanya bekerja sebagai kerani contohnya, kan, ataupun kerja-kerja dengan level yang rendah, contohnya katakanlah grade 19, sedangkan anda mempunyai ijazah, ya, sepatutnya perlulah kerja dalam bidang ataupun level yang sesuai dengan kelulusan anda, ya. Okay, so di Meritus juga kita memberi pendedahan, ya, kepada pelajar-pelajar untuk keluar di luar sana dan melihat sendiri industri-industri yang relevan dengan bidang-bidang pengajian yang anda ambil, ya. So ini sangat-sangat penting agar pelajar dapat merasai orang kata nikmat yang sebenar apa yang anda belajar dan apa yang ada di luar sana, supaya ianya orang kata tidak berbeza dengan apa ilmu yang anda dapat, ya. Okey. Jadi untuk bagi program foundation ini, Halim Mazmin Group ada menyediakan RM 2 juta beasiswa, ya, kepada pelajar-pelajar yang ingin menyambung pengajian mereka selepas SPM bersama Meritus University. Okay, jadi beasiswa yang disediakan ini adalah untuk yuran pengajian bagi program foundation di Meritus University, ya. Okay, jadi saya harap agar pelajar-pelajar di luar sana selepas menamatkan SPM anda, rebutlah peluang ini, ya, di mana beasiswa ada kami sediakan untuk yuran pengajian
foundation program ni di Meritus University. Okay. So saya rasa itu sahaja. Anda pelajar-pelajar boleh jika ingin mengemukakan soalan kepada saya atau juga kepada penceramah-penceramah tadi ya. Jadi untuk mengetahui dengan lebih lanjut lagi berkaitan dengan Meritus University, okay, boleh follow kami di Facebook Meritus University dan juga di Instagram kami. Okay, you just Google ataupun just type Meritus University, so anda akan terus boleh pergi ke Instagram ataupun Facebook kami ataupun layari website kami meritus.edu.my dan boleh mengetahui dengan lebih lanjut berkaitan dengan program-program yang ada kami tawarkan dan juga kursus-kursus yang ada dalam setiap program tersebut. Ya, okay, saya rasa itu saja. Kepada pelajar-pelajar, boleh terus bertanyakan kepada saya ya. Okay, terima kasih Prof atas perkongsian Prof. Nampaknya tiada lagi soalan yang tanya dalam chat. Apa sementara kita tunggu. Saya ada beberapa soalan untuk Prof. Jadi untuk maybe diorang malu untuk bertanya. Siapa yang boleh, sebab bila kita dengar scholarship ni kita rasa macam takut, siapa je yang boleh apply scholarship ni kan? So boleh tak Prof terangkan scholarship ni untuk siapa, macam siapa boleh apply kalau pelajar-pelajar SMK Syabana Raya memang berminat untuk apply di Meritus University. Okay, terima kasih Syairul. Bagi beasiswa yang kami sediakan ini adalah khusus untuk pelajar-pelajar lepasan SPM dengan syarat kamu dapat memiliki 5 kredit. Okay, 5 kredit. Baru lagi itu syarat utama dia, 5 kredit. Dan juga of course ya, beasiswa ini kami sediakan untuk pelajar-pelajar yang menghadapi masalah kewangan, okay, yang tidak mampu untuk meneruskan pengajian tetapi anda sangat-sangat berminat dan mempunyai orang kata kehendak dan keinginan yang tinggi untuk meneruskan pengajian, ya. Yeah? So, syarat utama dia adalah 5 kredit dalam SPM, so anda bolehlah memohon beasiswa yang kami sediakan ini, ya. Yeah? Okey, kita ada soalan daripada adik Muhammad Fazli. Dia bertanya, nak tanya 5 kredit tu apa-apa subjek ke ataupun ada specific subjek? Okey, 5 kredit yang kita nak tu, okey, yang wajib ada of course lah perlu ada dalam subjek sejarah, okey, bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris. Okey, di Meritus University kami menekankan orang kata khusus dalam bahasa Inggeris ataupun kemahiran dalam bahasa Inggeris. Jadi ini adalah 3 yang utama dan 2 lagi kredit itu apa-apa subjek yang mereka ambil ketika SPM. Okey, terima kasih Prof. Untuk menjawab Muhammad Hairul, apa maksud 5 kredit? Apa maksud 5 kredit tu? Of course lah ya. Kalau 5 kredit tu maknanya anda tidak gagal dalam subjek-subjek yang anda ambil. Okey. 5 kredit di peringkat SPM maksudnya anda lulus dan bukan dapat kelulusan yang biasa ya. Okey. Tidak gagal dalam subjek-subjek yang anda ambil lah ya. Okey. Okey. Okey, terima kasih Prof. Ada apa-apa soalan daripada kaunselor? Tiada. Sebab kita rasa kita macam dah boleh nak ni sebab dia orang ada kelas online selepas ni. Okey, I see. Okey. Terima kasih Puan Azin Husna. Kalau macam tu, nampak kita ada kesetukan masa. So, saya ingin wrap up webinar ini. Terima kasih Prof. Once again for your sharing. Okay, adik-adik, macam mana sesi webinar kita tadi? Okay tak?
semua dapat manfaatkan info-info yang Abang Fizi dah share, Kak Afifah share, dengan Prof. Dr. Nur Ain share. So aku harap adik dapat dapat ambil balik tips-tips Kak FIFA, apa yang dia dah kongsikan, and share dengan kawan-kawan lain, dengan parents ke ataupun saudara, siapa-siapa yang korang kenal. Jadi sebagai penutup webinar kita pada hari ini, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada para pelajar dan juga barisan para guru yang sudi meluangkan masa bersama kami Meritus University. So macam ni, kalau let's say adik ada soalan yang nak tanya tapi malu nak tanya, tak apa, adik boleh boleh tanya dekat akak, nanti akak dekat dalam Instagram, nanti akak akan jawabkan. Okay? Alright, so jangan lupa like Instagram page kita and then also Facebook. So kalau ada soalan nak tanya, boleh je tanya kat situ, nanti akak akan jawabkan. Okay, saya harap akak dapat jumpa korang semua lagi in the future. Harap semua kenal-kenal muka-muka sini, nanti kita jumpa lagi, okay? And all the best untuk SPM tahun ni. Hujung tahun ni kan, dia ada masa lagi. So boleh study lagi. Alright, terima kasih. Mak Zainal Husna ingin bercakap sepatah dua kata? Saya bagi pihak Sekolah Shah Bandar Raya mengucapkan ribuan terima kasihlah kepada Prof dan kepada pihak Meritus, dan saya harapkan mungkin kita akan bekerjasama lagi sebab saya tengah ni dengan penganis program kepimpinan, program pemimpin muda Shah Bandar Raya. InsyaAllah lah next time kita akan jumpa. Itulah sahaja daripada saya, terima kasihlah. Terima kasih cikgu. Okay, bye korang. Assalamualaikum dan salam sejahtera.